Sebalik lagi pada 156, wala takunu kalladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim. Ikhwan, ya, Allah menggunakan di sini kalimat ikhwan, ya. Okey. Kesamaan orang munafik dengan orang kufur ni dari sudut i'tiqad mereka yang fasid, akidah mereka yang rosak, ya. Itu musyabahah, kesamaan antara orang kafir, orang munafik dengan orang kafir ialah dalam konteks i'tiqad, ya. Maka wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu punya perangai atau meniru seperti orang-orang munafik yang pernah berkata pada kawan-kawan mereka, ikhwanuhum, ya. Yaitu idza darabu, di sini ikhwan saudara dari sudut akidah. Jadi orang munafik bersaudara dengan sesama orang munafik. Orang kafir pun akan bersaudara sesama orang kafir. Kafir dan munafik ikhwan. Orang mukminin ikhwannya siapa? Orang mukminin juga. Ingat dalam 49 ayat 10? Selalu tak ingat, ya. Ke 49 ayat 10 tu. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun. Innamal mu'minuna ikhwatun. Jadi orang mukmin itu adalah ikhwah, sesama mukminin. Dan di dalam surah 3 ni, 102 yang sudah kita baca, Allah menyatakan, wadhkuru ni'matallah 'alaikum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Itu surah 3 102. Baik. Apa yang mereka katakan? Idza darabu fil ardi aw kanu ghuzza. Bila mereka buat perjalanan, okey, journey, di atas muka bumi ini, ataupun ghuzza, mereka berperang. Ghuzza ni daripada ghazwah, maknanya berperang. Okey. Apa yang dikatakan oleh mereka? Lau kanu indana ma matu wa ma qutilu. Itulah perkataan mereka. Sekiranya mereka ni tidak keluar dari rumah, tidak buat perjalanan, okay, untuk mencari rezeki Allah umpamanya, atau tidak berperang, ikut macam kita lah di rumah, tentu mereka tidak akan mati. Ini adalah satu i'tiqad yang fasid, yang rosak. Sebuah atau suatu pandangan yang tidak berasaskan kepada data, efek, pada kenyataan, pada dalil, pada bukti-bukti yang boleh diterima oleh akal yang waras. Na'udzubillah min zalik. Dan ini adalah mengisyaratkan kejahilan mereka terhadap agama. Betapa jahilnya mereka terhadap agama, dan juga ini juga mengisyaratkan, menunjukkan kepada kita tentang kesesatan mereka dalam memahami agama dan iman. Dhalal fil iman, na'udzubillah min zalik. Mereka meyakini bahawa orang yang ada dalam rumah tidak akan mati. Itu keyakinan mereka. Orang yang keluar rumah, apalagi pergi ke medan perang, keyakinan mereka pasti mati. Astaghfirullahaladzim. Padahal Allah lah yang wallahu yuhyi wa yumit. Di hujung ayat, hampir hujung ayat. Allah lah yang menghidupkan dan mematikan. Dan di dalam ayat yang sudah kita baca 145, seseorang itu tidak akan mati, okey, kecuali apabila ajal yang ditetapkan untuknya telah datang. 145, apa bunyi ayatnya? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Ini adalah satu keyakinan yang fasid. Keyakinan ini tetap masih ada pada orang-orang munafik di zaman kita. Kalau ada saja orang nak hendak berjihad fi sabilillah, ramai yang terbeliak, bahkan menghina orang itu. Kamu nak pergi jihad? You nak cari mati ke, Mat? Hidup kita di sini aman, kita segala-galanya ada. Are you alright nak cari mati engkau ni? Sebab bagi dia, bahawa pergi kepada jihad berarti mencari mati.
Padahal Khalid bin Walid radhiyallahu anhu tidak ada bahagian badan dia melainkan telah ada bekas atau kesan senjata musuh. Entah kena tombak, entah kena parang, seluruh badan. And yet dia meninggal di mana? Di atas katil. Hingga dia kata, aku mati seperti seekor binatang. Di atas mati. Seolah-olah beliau menyesali. Tapi itu ketetapan Allah. Dan Allah mengajar kepada kita bahawa orang yang pergi ke medan perang tidak semestinya mati. Ingat. Ingat ya. Bahkan ada orang yang mati di medan selera. Itu jangan lupa itu. Jangan lupa. Jadi betulkan akidah. Kalau ada orang yang mengatakan bahawa sekiranya mereka tetap berada di sini, tidak keluar dari rumah mencari rezeki Allah umpamanya, atau kemana-mana lah pergi, atau apalagi berjihad, niscaya mereka akan tetap hidup, tidak akan mati, tidak akan terbunuh. Betulkan akidah ini, akidah yang fasid, yang rosak. Betulkan, ingatkan, nasihatkan kepada dia bahawa sebenarnya wallahu yuhyi wa yumit. Allah lah yang menghidupkan dan yang mematikan. Jadi ada di tangan Allah. Alladzi yuhyi wa yumit wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Tidak ada sesiapa yang mengetahui tentang kematian itu illallah. Kalau anda masih ingat surah Luqman ayat terakhir sekali, dalam surah Luqman ayat yang 34, ada 5 perkara, 5 jenis ilmu yang hanya Allah saja yang mengetahuinya. Antara lain apa dia? Wa ma tadri nafsun fi ayyi ardin tamut. Tidak ada seorang pun yang mengetahui secara pasti di mana ia akan meninggal dunia. Di mana dia akan meninggal, tidak ada yang tahu. Jadi jangan punya i'tiqad seperti orang-orang kafir atau orang-orang munafik. Jauhkan diri kamu wahai orang-orang yang beriman dari meniru i'tiqad fasidah orang-orang munafik itu. Yang pasti kematian akan mendatangi setiap orang. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Dan tidak ada kematian yang lebih mulia kecuali meninggal fi sabilillah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Itu ayat-ayat seperti itu. Dan tidak ada mati yang lebih mulia selain daripada fi sabilillah.